Jangan forget to subscribe my channel. Hamdok mana? Sas. Assalamualaikum. Selamat datang lagi ke channel Hamdok mana? Mari kita dengar respon Datuk Kama Amir terhadap kenyataan Anwar pada komision kerajaan perpaduan. Tanpa seorang Zahid, amno sejarah kita pasti berubah. Zahid kuat diserang termasuk kepada saya. Tetapi saya nak beritahu kalaulah tidak kena komitmen saudara Zahid pelaku kesalahan amno dan dukungan ahli-ahli paling amno sejarah kita tentu berubah. Okey, mari kita dengar respon Dato' Kak Amin terhadap kenyataan Anwar Ibrahim ini. Di akhir nanti kita komen macam biasa. Dato' Sri Anwar Ibrahim, dia bercakap betul serang. Dia hadapan semua wakil-wakil, pemimpin daripada 19 buah parti dan keseluruh negara, beliau menyatakan uh, dan beliau mengiktiraf peranan Presiden AMNO Datuk Sri Dr. Ahmad Zaidi Hamidi, dalam memastikan kerajaan perpaduan berjaya dibentuk selepas pilihan raya umum ke-15 pengiktirafan itu dinyatakan oleh Perdana menteri secara terbuka uh, waktu beliau berucap uh, kerana uh, uh, di kalangan 19 parti yang membentuk kerajaan perpaduan beliau yakin sejarah pembentukan kerajaan dan perjalanan politik negara pasca PRU15 pasti berbeza katanya Andainya Datuk Seri Ahmad Zahid tidak berperanan memastikan semua 26 ahli parlimen AMNO menyokong usaha itu. Dia kata, saya tahu uh, Seri Ahmad Zahid ini antara yang paling kuat diserang termasuk kepada saya. Tapi saya nak jelaskan. Ini penjelasan Soekarno Ibrahim. Dia tahu bahawa orang yang paling teruk kena serang kesan daripada wujudnya kerajaan perpaduan ini adalah Presiden AMNO Datuk Seri Ahmad Zahid sebagaimana saya katakan sabar malam mereka marah kerana terbentuknya kerajaan ini dan mereka meletakkan kesalahan itu pada Zain Amiri ternyata Rasulullah Ibrahim memperakui bahawa tanpa Datuk penibatan Datuk Ahmad dan Zahid Amidi tidak mungkin kerana sejarah mungkin berubah katanya kalaulah tidak kerana komitmen saudara Ahmad Zahid ini kata Rasulullah Ibrahim selaku presiden AMNO dan dukungan ahli-ahli parlimen AMNO sejarah kita tentu berubah katanya tak ada kerajaan perpaduan ini jadi Uh, kita juga harus iktiraf peranan beliau dan AMNO. Juga kalau Yang Agung sendiri dalam keadaan kritikal itu uh, kita dia uh, turut uh, berterima kasih pada Premier Sarawak, Abang Joe uh, ataupun Tansi Abang Johari dan gabungan parti Sarawak yang menjadi faktor penentunya. Secara saya nak jelaskan mungkin banyak orang tak faham bahawa hubungan Datuk Seri Anwar Ibrahim dengan Abang Joe ini terjalin waktu beliau memimpin pergerakan pemuda AMNO dulu. Waktu Dato' Anwar Ibrahim selaku ketua pergerakan pemuda AMNO dan Pengur ketua pengerusi pemuda Barisan Nasional, waktu itu timbalannya ialah Abang Jo. Mereka sudah lama berkawan. Sebab itu bila apa, mau dibentuk kerajaan, sebaik saja usai pilihan Raya dalam keadaan negara apa, tidak mampu untuk membentuk kerajaan apa ini apa, apa dominan, ha, orang kata parlimen tergantung, hang parlimen saat itulah bila AMNO menyatakan sokongan pada Sri Anwar Ibrahim dengan jumlah uh, sokongan tak ramai. Ahli parlimen cuma 112 saja, cukup-cukup makan saja. Baru datang Abang Joe uh, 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 menjadikan jumlah ahli parlimen yang menyokong Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri menjadi begitu ramai. Datang pula daripada Sabah dan parti-parti yang lain daripada 19 parti ini terjadilah sekarang ini 148. Ha, itu kenyataan Rasulullah Ibrahim yang tidak boleh disangkal. Jadi tegahnya parti itu berjaya menca mencapai, mencari matlamat. Sama ada dalam pergabungan, iaitu meninggalkan kekacauan dan kerosakan lama bagi membentuk Malaysia baru yang berteraskan prinsip madani serta tamadun bangsa negara. Tanpa komitmen yang ditunjukkan, yang sanggup meleburkan pertarungan dan kehangatan pertarungan lalu, ha, yang sanggup meleburkan Uh, serta memaafkan kenyataan terkeluar dalam keadaan suhu politik yang hangat fobia terhadap parti-parti kalau tidak ada semangat sedemikian tidak mungkin kita dapat wujudkan kerajaan perpaduan yang mantap saya kena jelas saya, sebab waktu musim ha, musim pilihan raya masing-masing ha, balun membalun amno balun keadilan keadilan balun amno amno balun amanah amanah balun amno begitu keadaannya Amno balon DAP, DAP serang Amno, tapi bila susah saja pilihan raya, apabila mau membentuk kerajaan, semua itu diketepikan. Mencari satu wadah baru dan lahirlah satu kepimpinan baru untuk mentadbir negara. Sebab itu menurut Datuk Zain Hamidi, beliau yakin bahawa selaku timbalan Perdana Menteri, keyakinannya bahawa kerajaan perpaduan ini akan kekal utuh sehinggalah pilihan raya umum ke-16. Selaku Presiden UMNO uh, beliau mengatakan bahawa perkara itu mampu dicapai sekiranya gabungan politik sedia ada mampu mengangkat idealisme dan sokongan penuh terhadap Perdana Menteri uh, itu Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kedudukan kerajaan ketika ini sedang menyaksikan sejarah lakaran baru dalam arena politik yang dibentuk dalam semangat yang keperbagaian. AMNO dan Barisan Nasional Meminta jangan lagi pernah kita menoleh ke belakang. Ha, beliau mengingatkan kepada Rasul Ibrahim jangan lagi menoleh ke belakang. Teruskan gerakkan negara untuk kembali berada di perstada dunia sebagai antara negara yang terbaik. Ha, beliau berhasrat agar Rasul Ibrahim mampu mengembalikan semula Malaysia sebagai antara negara yang dihadapan di kalangan negara-negara ASEAN ini keadaan saudara. Beliau turut mengulas bagaimana pembentukan apa, apa ini kerajaan perpaduan ini hanya berdasarkan kepada matlamatnya untuk menyantuni rakyat. jadi katanya AMNO dan Barisan Nasional biarpun ada 30 kerusi ha, parlimen tapi kami adalah pelengkap. Jika Pakatan Harapan yang ada 80 80 kerusi tanpa 30 tidak ada kerajaan perpaduan katanya. Yang kami fikir bukan kepentingan tapi kita fikir tentang mudarat sama ada mudarat lebih besar ataupun mudarat kecil tapi ternyata bila kami mengambil keputusan uh, dengan apa memilih apa kita harapan itu mudarat kecil. Dan pada itu Datuk Zaid juga menyifatkan perhimpunan yang berlangsung tadi saudara di dalam Merdeka sebagai satu sejarah kerana kesemua 19 parti politik yang berada di bawah satu bumbung yang sama Sebab itu katanya Buat apa kita nak berlawan Kita kukuhkan kerajaan perpaduan 25 tahun dulu ha, Dewan Berdeka itu menjadikan menyaksikan Insan bernama Datuk Syed Anwar Ibrahim Telah diaibkan Dihina dan dizalami Dan 25 tahun kemudian Insan itu adalah Perdana Menteri Malaysia Dulu ramai sangat katanya Orang pobia Terutama daripada Parti Keadilan, daripada Parti Amanah, daripada Parti DAP. mereka fobia dengan Dewan Merdeka. Tapi itu dulu. Sekarang realitinya kita bentuk politik baru, politik Kerajaan Madani. Dulu katanya ada orang memandang rendah ataupun memandang warna merah dan biru ni amat fobia. Jadi bagaimanapun, boleh mengucapkan tanya kepada sekretariat perpaduan apa ini umat ini yang menerjemahkan tiada perbezaan warna hanya warna putih sekata sebab itu menurut setiausaha agung DAP kita dengar juga kenyataan setiausaha agung DAP Anthony Lok beliau menyatakan bahawa model kerjasama antara parti yang membentuk kerajaan perpaduan kini mampu bertahan katanya beliau selaku setiausaha agung, banyak orang tak tahu setiausaha agung DAP adalah orang yang kalau kita pakai presiden tapi DAP menggunakan setiausaha agung ha, orang yang di faktor ha, kata memang kata kita harap ha, bahawa model kerjasama hari ini agar dapat diteruskan dan diperkukuhkan bagi membuka masa depan baru untuk politik negara jika semua parti berlapang dada dan memberikan komitmen tertinggi untuk kerajaan ini sudah tentu katanya kerajaan perpaduan akan kekal melepasi PRU ke-16 nanti Lok katanya yang paling penting buat pemimpin untuk terus memberi penerangan kepada akar umbi berhubung perubahan dalam landscape politik negara supaya akhirnya mereka faham mengenainya. Ha, jadi katanya hal tuju yang jelas ha, perlu disampaikan kepada pemimpin, kepada orang rakyat di peringkat akar umbi agar mereka yakin tentang perjuangannya. Ya saudara. Selepas apa bini Anthony Luke bercakap, Datuk Seri no. Anwar Ibrahim pun memanglah dalam penggulungannya dia menyatakan bahawa himpunan apa, pada hari ini adalah merupakan bukti nyata kukuhnya kerajaan perpaduan. Konvensyen Nasional Kerajaan Perpaduan kata Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah sebagai indikator kerajaan ketika ini berada dalam keadaan kukuh dan stabil. Aa, ya, konvensyen yang menghimpunkan semua 19 parti di bawah satu bumbung itu juga mampu bertahan sehingga PRU yang ke-16. Begitu yakin beliau. Ya? Selaku pengurusi Pakatan Harapan, beliau turut menyeru semua gabungan parti-parti untuk terus menumpukan soal pertumbuhan ekonomi selain mengamalkan tata kelola yang baik. Ucapan dia tadi saya panas juga dia. Ha. Dia kata kita bangga, alhamdulillah kita dapat menubuhkan kerajaan dan kerajaan yang tak dijangka. Memang pun saya lepas pilihan raya tu hari tak ada tak ada parti yang boleh uh, dominan yang boleh membentuk kerajaan melainkan terpaksa bergabung. Ha, itu kata-kata tak dijangka Dan konvensyen hari ini memberi signal Apa yang dinyatakan oleh Rasulullah Ibrahim Dia kata banyak orang mempertikaikan Bahawa ke mana arah tuju kerajaan perpaduan Dan apa apa yang telah pun terjadi Ataupun apa hasilnya Banyak orang nak tahu ha, Selama 5-6 uh, bulan ini Apa hasilnya orang nak tahu Uh, jangan diukur soal apa, uh, kebejatan ekonomi yang melanda dunia. Tapi katanya yang paling penting sehingga saat ini. <coughs> Menurut Datuk Sri Anwar Ibrahim, tiada sebarang laporan melibatkan salah laku maupun rasuah membabitkan kesemua pemimpin kerajaan perpaduan yang mentadbir Malaysia sejak hampir enam bulan. Tidak ada sebarang laporan Ah, katanya ini merupakan antara kejayaan kerajaan perpaduan Yang committed menzahirkan tekad menolak amalan salah laku Tiada satu pun laporan mengenai kecurangan oleh pemimpin kerajaan perpaduan ah, Itu kata dia secara ah, ah, Kemudian apa lagi katanya Kalau orang tanya apa hebatnya kerajaan perpaduan, eh, saya jawab pada pimpinannya yang bertekad untuk hentikan kerosakan amalan yang menyebabkan negara ini dihina oleh dunia. Ini kerana amalan untuk memperkaikan diri dan salah guna kuasa. Itu tekad mereka dan sedang dilaksanakan. Itu pendirian kerajaan perpaduan cukup jelas untuk menolak segala budaya terdahulu yang menggondol kezalahan negara. Jadi perpaduan ini untuk apa katanya? Alah, apakah ada untuk kesatuan, untuk dapat kukuhkan dan menyelamatkan mereka? Adakah yang bersatu untuk membolehkan mereka meneruskan cara lama? Itu rasuah. Memunggah kekayaan dan kazanah negara untuk sanak saudara. Kita bersatu, kata saudara Ibrahim, untuk meninggalkan kekecauan. Untuk meninggalkan kekacauan dan kerosakan yang lama. Untuk membentuk Malaysia baru berteraskan madani dan tamadun bagi bangsa dan negara. Enam bulan kita memerintah kepada Sultan Ibrahim. Terima kasih kepada pimpinan kerajaan perpaduan kerana saudara bukan saja bersama dalam kerajaan tetapi bersama komit komitmen tegas dan keras untuk membina Malaysia baru. Itu janji beliau dan ternyata sekarang ni lepas seorang-seorang dah mula terdedah. Itu keadaan saya cuma beliau tidak mengumumkan apakah ada lagi Uh, pendedahan daripada SPRM sama-sama kita tunggu. Saya nampak bahawa Datuk Anwar Ibrahim begitu committed. Sebab tu dia kata bahawa kerajaan ataupun menteri-menteri, sama ada timbalan menteri ataupun ketua-ketua jabatan di bawah pentadbiran kerajaan perpaduan ini tidak lagi diizinkan untuk melakukan sebarang kebejatan. Kata uh, kelola pentadbiran mesti tulus. Ha tanya aja apa dia. Uh. Okey tuan-tuan, komen saya lah betul lah. Kalau kerana tanpa bantuan Zaid Hamidi yang bersungguh-sungguh untuk memberi sokongan kepada Anwar Ibrahim dan dan juga ahli-ahli Parlimen UMNO untuk Anwar Ibrahim menjadi PMX atau menjadi Perdana Menteri yang ke yang agak susah. So apabila UMNO memberi sokongan, Zaid Hamidi bersungguh-sungguh penuh. So akhirnya yang sebelum ni Muhyiddin kata Anwar Ibrahim PM tepi akhir Anwar Ibrahim telah menjadi PM yang betul sekarang Muhyiddin yang telah menjadi PMP untuk itu saya menyeru penyokong-penyokong kerajaan perpaduan ahli AMNO ahli Perkata Harapan sama-sama lah kita beri sokongan penuh kepada kerajaan perpaduan dan cuba mencari titik perdamaian untuk menghidupkan nanti. Okey. Sama-sama kita terus menulis seorang kepada yang baruan. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Jangan lupa like dan subscribe.